Hai, jam gedung. Kita pun jam. Mak Buyong bagaimana? Mak Buyong tak rupa orang dah. Tu kawan-kawan kat belakang. Nasi goreng sotong. Sila, kan? Sila, kan? Acah. Sebenarnya bukan dia masak pun. Acah saja. Acah saja. Buat pedas sikit lah. Buat pedas sikit lah. Apa dia? Buat pedas sikit lah. Sedap. So, tak tahu lah orang cakap kalau pakai lemon atau pakai lemon lah satunya kan. Diorang macam gosok-gosok macam ni kan. Nak bagi apa macam jus dia keluar senang. So aku cuba dekat limau ni, tak tahu lah betul ke tidak. Aku kan macam tak reti masak sebenarnya. Limau. Masa first time aku buat ni aku macam bodoh tau, aku potong kat sini. So macam ni air dia nak keluar kan. Air dia warna orange ni. So apa yang korang kena buat sebenarnya? Biasa perah saja. Okay. So kalau siapa-siapa yang biasa pergi Indonesia, okay. Siapa-siapa yang biasa pergi Indonesia, diorang akan misal, kalau korang berkesempatan nak cari, korang memang kena cari air ni. Es jeruk. Okay. Sebab limau ni tak banyak dekat kita. Dekat tempat kita. Tapi kalau dekat Aeon ke apa, dia jual. Aeon atau kedai-kedai. Kalau kedai-kedai apa ni, buah-buah ke ada tu jual. So actually dia macam perah. Bukannya you kena blender. Jangan blend. Okay? So ini hasilnya. Dapat kotak susu payah memerah. Ini hasil dia. Berapa puluh biji tu tadi. Berapa tak banyak-banyak sangat. Belas je kot. Dapat half jar je. Tapi ni sebenarnya pati. So apa yang korang kena buat lepas tu adalah letakkan gula ikut tahap kemanisan mana yang korang nak. And then letak campurkan air penuh-penuh. Sepenuh mana yang korang nak. So kepekatan air tu bergantung kepada berapa banyak air pula yang kau campur dalam pati limau ni. Okay. Teruk sangat. Air es jeruk is ready. Okay. Jom kita tengok apa dia buat kat luar. Okay. Dia dah time untuk jai-jai tolong. Tolong kat sana. Datang kecewa. Kena rasa. Saya ulak dulu. Jauh buat. Sedap. Dia nak aku buat. Boleh. Cepat-cepat nak kena pegang. Panas hap. Jadi. Oh. Oi. Oh, ambil dulu, ambil dulu. Lepas lah. Nak kan? Oh, rasa cantik apa? Han cakap apa ni? Rasa cantik rasa cantik. Kayak lain kita cakap. Oi, on point. Tadi orang nak jumpa air tak ni. Kawan apa? Kawan tak sambil potong lah. Kawan baru. Kawan duk kesian-kesian. Ya, makan banyak. Kami. Mi pun. Mi pun ha. Mi dia memang suka lah. Eh, mi dia jarang. Tangan kat belakang. Tangan kat belakang. Tak ada cap jari ya. Tak ada cap jari ya. Makan banyak. Baru makan. Pregnant lady. Pregnant, this too pregnant. 3, 4, 5, 6, 7, 8. 10. This one 10. Sian kawan-kawan. Sedap semua orang takut dia. Okay. Kalau yang krep, sedap kan? Boleh. Macam ni yang apa ganu punya tu. Sedap dah. Sotong ni kita potong-potong, kita buat goreng tepung. Apa? Cakap lagi sekali.
Aku cakap lagi sekali. Atin. Ambil kaya dia kat Atin. Banyak kan. Mana boleh kita bapak semua. Kita habis dah. Lepas tu? Lepas tu kan cakap banyak. Lepas tu je? Kita buat kita. Apa dah nak? Hi fans. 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 Ooh. I know you are the fans, guys. So kita dah dekat, alright. Yeah. Where are we now? We are in Paris. Yeah, just start je kalau komen macam welcome back to my channel macam tu kan. Padahal macam fake macam. Welcome back to my channel. Hi, welcome back to my channel. Back channel tak habis-habis channel hang. Tak, welcome back tak ada orang tengok pun. Memang untuk diorang lah. Jual lah. Amboi lah. Tak, vlogger memang suka tanya soalan bodoh macam tu. Rasa ramai-ramai nak sampai dengan acara strawberry. Ni sedap. Ah, ni sedap. Yang kami buat memanglah sedap. Tengok tangan lah. Guys. Tengok tangan. Tak ni lah. Ini. Satu set. Satu set. Ayah. Ayah apa boleh pilih? Ayah yang terbaik ni lah. Rasa dia sedap. Rasa minyak. Earl Grey. Tapi dia tak suka Earl Grey. Dia bukan premium punya orang. Strawberry? Tadi black currant tu? Black garden ni. Ah, strawberry. Nah. Ha, yang normal tak apa lah. Lemon lah. Lemon. Lemon. Lemon lagi nama apa lagi? Kat sini kan, ibu dia main weekend kan. Kat sini ibu dia tulis main weekend kan. Cakota kerang dengan kota-kota pilihan ada. Oh. Sedap. Yang lain-lain. Self claim. Double ni. Ambil dua orang. Dua orang, enam lah. Enam set lah sebenarnya. Sekali dengan Izzal, enam couple. Semua saya ada enam. Pada balik ni, ini orang balik ni. Oh, ya. Aduh, ni. Enam set. Cik Fiza, Puan Fiza. Honey. Nama dia lagi sini. Dia owner lah. Owner lah, please. Satu. Lemon. Tu lagi. Lemon. Okay. Strawberry. Cah, ayam apa? Original. Ori. Lagi. Earl Grey. Ni, teh. Bisa teh pun apa? Teh. Kita ambil. Eh, mana best seller? Aku. Best seller. Earl Grey. Sedap gila. Sumpah sedap. Earl Grey. Tak payah. Faiz payah. Betul. Faiz payah. Tak apa. Izzal. Earl Grey. Lagi dua. Earl Grey. Dua. Nak apa lagi? Nak tambah apa lagi ni? Nak habang. Coklat cricket ni terbaik. Ada satu je lagi tak? Tinggal. Tinggal lagi. Coklat cricket ni lagi apa? Dua. Dua je. Dua, no? Encik nama? Afzal. Encik Afzal. Cik blok coklat krik. Dua. Okay. Lepas tu, pavlova ada? Pavlova tiap hari minggu je, Sabtu ahad je. So, apa lagi ada? Apa lagi? Yang ada lagi, no? Pie ada. Strawberry muffin ada. Strawberry muffin lah, boleh lah dua tu. Strawberry muffin nak yang, dua tu nak. Oh, dia apa? Lain-lain lah? RM3 dengan RM5. Baik, dia dua. Duit orang tak apa? Duit orang tak apa. Bukan selalu dapat ni. Bukan selalu lah. Okay. Tiga tambah lima, lapan tambah lapan. Tujuh, empat belas tambah lapan, sama dengan 22. Alright. Hidup kedah. Tak ada, ada orang main ini kan. Dia kata kami rasa macam kami duduk dekat Bukit Belera. Duduk kan. Oh, sebab kami dah sikit. Sebab kami cakap utara. Oh. Dia, yeah. Orang utara dia macam influence tau. Oh, betul ya? Saya bukan, tapi sebab saya berkawan dengan mereka, dia macam influence. Influence, dekat. Okay, ni? Acar strawberry. Acar strawberry? Ya. Acar macam-macam, acar buah tu? Ha. Yang makan nasi. Ha. Okay. Buka, ni yang baru. Oh,
Okay. Apa rasa tu sama je. Alright. Ni sambal. Ini sambal, sambal strawberry. Produk dia. Okay. Yang ni sambal. Okay, sambal. Yang ni acar. Oh, okay. Ya, rasa oh, bukan jam. Ni acar. Jam ini. Saya ingin manis-manis strawberry. Rasa macam acar buah. Tinggalnya acar buah biasa. Acar buah biasa kita makan macam dengan nasi minyak dengan nasi biryani ke. Okay. Tapi buah dia, sebab buah dia strawberry. Dia better daripada sambal. Earl Grey juga. Party school. Tunjuk sikit muka bos. Semalam sotong hari ni. Ni pula. Ish. Tadi petih dia juga. Okay. So tak kira lah kau berpasangan ataupun single, dia bagi satu set. So untunglah bagi orang yang single dapat satu set besar macam ni. Eh, jangan sedap sangat tu ayak tu aku din. Boleh share dengan aku. Oh boleh eh? Boleh. Boleh. Okay, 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 okay. Yang ni best seller dia katanya. Chocolate cake, cake muffin strawberry. Masa apa? Mereka ambil tin ya, ambil gambar dekat Tamagro ni, strawberry-strawberry ni. Naik ikut sini, turun ikut sini. Macam biasa lah. Ya. Ya, pengantin baru kita, pengantin baru hari tu. So, sekarang kita dekat Kia Farm, beli apa yang perlu. Ya. So, orang tanya I, orang Cameron beli sayur dekat Kia Farm juga ke? Kepala otak kau, orang Cameron beli sayur dekat pasar lah. Kita ada pasar. Kat sini memang dikhaskan untuk orang-orang luar membeli. Yes. Berapa ni? Tiramisu, apa ujang? Strawberry. Okay, okay. RM5 satu. RM5 satu. Ya, yeah, ya, yeah, betul. Boleh beli apa? Satu je. Sebab RM5. Pasal RM5. Terkejut tak? Terkejut lah. Tak apalah. Ais krim strawberry kalau macam ais krim Malaysia tu sedap pure. Boleh? Okay. Selalu tengok. Tengok dalam phone selalu. Tapi tak pernah datang. First time jumpa depan, face to face. First time. Okay. Original hijau gelap. Daun lebat lima, texture. Bila orang bila beli jagung kat Cameron selalu rasa kulit jagung ya. Lembut licin. Okey. Rasa lagi. Lembut licin. Okey, kalau jagung tiruan bukannya plastik, tanaman cuaca panas dari Ipoh dibawa ke pasar ini dengan banyak 90%. Oh kasar. Oh kasar. Kenapa ramai orang komplain? Makan mani beli balik awal sebab tester orang. Masuk bag masuk jagung lain. Kira longgok 5 batang ke atas backpack ready RM10. Ori tak boleh. Tengok demo ya. Siapa belum makan? Okay. Cik kat sana. Okay, bila orang belanja makan jagung, jangan pakai makan manis lepas itu you beli ya. Sebab itu ialah satu perangkap ya. Ambil dia punya tester, check. Okay, nampak sama, tak cukup. Okay, rasa dengan tangan. Percaya tangan sendiri. Okay, sekarang buka jagung. Bila orang buka mutiara, selalu kira warna. Berapa jenis warna? Tiga. Tiga. Dua. Senang jawab, tak senang jawab. Memang dua warna, tiga empat warna. Tiga empat warna. Faham ya? Okey, madu Cameron tak tanam. Dari Ipoh Merah, Ipoh Mari, banyaklah sepanjang jalan. Yang biasa untuk kita, dia tawa ya. Okey, lagi satu jagung susu. Kurangkan makan, hanya manis, tak ada rasa jagung. Beli balik manis tahan memang 3 hari. Tahu kenapa? Genetic modified organism. Okey, dia bahaya untuk kesihatan ya. So secara ringkas ialah tekstur dengan harga. Jagung Cameron kira batang, tiruan kira lungguk. 5 batang ke atas, bag-bag ready. 10 minta 1 bagi 2-3 free. Tak minta pun automatic dia bagi. Okey, terima kasih. Hai, so kita dah baru lepas turun daripada Simpang Bulai. Turun daripada Cameron melalui Simpang Bulai. So kita orang lapar lah kan, sebab tadi kita orang daripada Kia Farm tu. And then memang nak berhenti kat Lavender lepas tu tak jadi.
And then macam lapar lah kan. So memang lapar. So kita cakap dah tak ada kedai makan yang lain dah. Selain kita kena turun sampai lah kat bawah. Sampai lah simpang pulai. Faham kita tak pintu? Lupa. So kita orang singgah dekat Sungai Piah Fishing Pond. Okay. Dekat tepi jalan je. Kedai dia humble je. Okay, kedai dia macam humble je. Sekejap lagi kita pergi. Tapi menariknya pula, dekat belakang dia tu ada macam pond, ada macam tasik yang memang orang buat apa, memancing kat situ. Orang pergi memancing dekat situ. Okay, so jom kita berjalan dekat tempat tasik. Oops. Sini ada kedai makannya. Tapi saya ada stage tau. Aku rasa macam saya pasal ni, kaki-kaki pancing ni sana pergi ni. Mesti makanan-makanannya. Cantik guys. Kita nak makan kat sini mula-mula. Tapi akak tu cakap sebab basah dan kita takut nanti hujan. Tengok air-air banyak. So dia dah tak bagi makan dekat sini dah. So untuk tengok je. Wow. Okay lah kan, nak kena jujur lah kan. Benda-benda ni memang lah, memang menyakitkan hati, mengguris hati bila tengok sampah-sampah macam ni kan. Tapi okay lah, kita tengok view tu. Cantik air dia semua. Wow, nice kan. Memang satu stop by yang sangat-sangat menarik lah. Ada sesuatu yang indah di sebalik sesuatu yang simple. Okay? Jadi point kita orang berpisah juga untuk kali ni. Bye-bye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bye. Jumpa lagi. Okay. Oh, basically, oh lupa cakap, makanan kat sini memang superb, dia sedap gila guys. Sangat sedap. Bye-bye. Bye. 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 Jangan good luck je next month. Push. Push. Okay. Ui, makanan dia seriously sedap gila guys. Memang kena try. Kalau korang daripada Cameron, turun di simpang pulai tu, singgah lah. Confirm tak menyesal. Okay kak, terima kasih. Alright. Jom sambung perjalanan kita ke Shah Alam semula. Percutian pendek kami ke Cameron Highland tamat di sini.